Kamu tahu. Manisnya tu lah bila yang saya rasa macam mana tinggi saya lepas ke atas. Betul, betul, betul. Abang tak terfikir pun watak werewolf yang dilakonkan oleh Midu, yang dilakonkan oleh Apek, dia kena lompat ke gunung, atas gunung bukan bukit. So abang tak fikir, abang kata okey, Apek nanti ada rig akan lompat, pakai rig akan lompat ke sana. Bila dua-dua tengok ke atas tu baru sedar yang tinggi. Orang yang bawah tengok macam tu, bayangkan orang yang atas. So yang itu abang rasa anehnya sebab dia setuju. Sepatutnya kena pakai stuntman. Tapi saya dah cakap, bila kalau nampak kan feature saya tu dengan saya posture tu, so it's worth getting the job. Masa tu dah jadi werewolf lah. Dah jadi werewolf dia. Tapi sebelum tu ada lagi satu yang aneh, bang. Apa? Masa dia nak make up saya tu kan. Make up dah 3-4 jam kan. Dia tak berapa werewolf, dia jadi burung lah. Dia tengok aneh. Kancik. Betul-betul. Dia dah jadi lain. Dah tak ada rupa werewolf. Dua berburung apa yang mana? Tak tahu, burung pasawari ke apa? Buat lain, buat lain. Muka jadi aneh. Ketat tu yang make up lagi. Macam mana ni sebenarnya? Habis tu kena make up lagi 3 jam lah. Habis lagi 3 jam. Renovate lagi. Renovate muka. Tapi baik, it was good lah. Kalaulah Mamat Khalid dan Saiful Apek menjadi werewolf kan? Benda pertama nak dibuat selepas bertukar tu, agak-agaknya apa? Bang, saya rasa lah, bang, belum pernah lagi dalam sejarah orang tengok The Werewolf Cowboy. Maknanya lepas kita jadi werewolf, kita terus jadi cowboy, bang. Naik kuda. Bayangkan kuda tu macam takut kita naik dia. What? Dia nak jadi cowboy. Jadi werewolf. Abang Mamat nak jadi apa? Dia dah jadi werewolf lah, tapi dia cowboy lah. Abang? Abang rasa abang pergi ke mana-mana surau, abang try azan. Kena rupa ni kan, abang rasa mahu untuk imam ke tak ke benda. Saya takut abang melting ke situ. Garam doru suku lu, kebas azab. Okey, jangan lupa menonton. Garam ke zagob? Menonton filem. Garam? Garam tu, kita singgah beli. Okey, filem. Garam filem. Werewolf? Yang? Dari Bangladesh? Yes. Pada? 5 Mac. Yang tu boleh pula. Everyday memorize. Everyday memorize. Ya, dan saksikanlah itu karya yang abang rasa terbaik setakat ini. Jauh tumpah sahur. Yo rasa sahur.